Uh, terima kasih. Terima kasih. Ya, terus masuk. Okay. <laughs> okay. Ah uh, kita bagi dalam 2-3 minit tengok. Bagi masuk sikit. Terima okay. kasih kerana sudi menunggu untuk menonton video ni. Terima kasih juga kepada yang share. terima kasih kepada ada yang share. Teruskan, teruskan. Terima kasih. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang menonton. Okay, uh, di sini bersama dengan saya, Encik Isham. Uh, so, nanti dia akan introduce sikit lah diri dia. So, tajuk yang kita nak sembang hari ni adalah mengenai Ipoh lah. Uh, di siapa yang pernah masuk Ipoh ni, macam saya sendiri lah. Ya bersama dengan Tim Historizm, kami pernah masuk Ipoh. So Ipoh ni aa, biasanya lebih dikenali dengan pekan yang mana majoriti Cina dan banyak tinggalan British. So timbul persoalan lah. Banyak persoalan yang timbul berkenaan siapa yang sebenarnya membuka Ipoh tu. Ipoh dan maksudnya Kinta dan kawasan yang sekitar Ipoh tu. So Tujuan kita buat video pada malam ini adalah uh, Encik Isyaf ni dia akan berkongsi sebab sedikit Mengenai sejarah dan cabaran-cabaran uh, yang mereka lalui uh, Termasuk semua semuakalah mungkin saya tak pasti sejauh mana isu-isu sensitif yang akan timbul Tapi sekurang-kurangnya dapat memberi kita pemahaman uh, Mengenai apa yang sebenarnya berlaku di Mengapa banyak warisan-warisan uh, orang Melayu di dalam Ipoh tu kita tak nampak Tentang uh, jadi okey so tengok okey dah semakin ramai yang masuk terima kasih so encik Isham uh, boleh ikut mula nak mulakanlah Ah, uh, boleh boleh ikut je Okay, okay baik okey saya mempersilakan encik Isham Zulkifli untuk membentangkan cabaran warisan sejarah Melayu Perak uh, berkenaan Ipoh silakan encik Okey, baik. Uh, terima kasih uh, kepada pengurusi majlis kerana sudilah uh, menjemput saya untuk malam ni uh, ber, uh, berkongsi seber sedikit tentang sejarah dan warisan uh, di yang tu, uh, Melayu di Ipoh lah. Okay, jadi uh, tajuk saya yang telah saya pilih adalah cabaran warisan sejarah Melayu, Perak, Ipoh. Okey. Jadi kita tahu uh, Ipoh ni kalau ni memang selain daripada uh, Melaka just now Ipoh ni memang satu bandar yang sangat unik lah dengan kaya dengan bangunan-bangunan lama tinggalan dia sampai hari ni kita tengok generasi muda uh, menggelar bandar Ipoh ni sebagai bandar hipster. Uh, ya, ya. Jadi itulah uh, namun yang sayangnya tak uh, tak tak semua uh, masyarakat hari ini tahu uh, apa sejarah yang ada di sebalik bangunan-bangunan tu cuma orang tahu Ipoh ni adalah bandar yang dibina oleh biji timah dan bila bercakap dengan sejarah biji timah orang akan mengaitkan dengan masyarakat Cina dan Ipoh Hopo sendiri majoriti penduduk dia adalah orang Cina nah, jadi itu sebesikit kita tak nampak lah sejarah tempatan ataupun masyarakat pribumi lah Okay jadi malam ni kita nak tengok uh, Ini uh, yang kita boleh tengok iaitu tajuk saya tu cabaran Kita boleh tengok pada awal tahun itu saya banyak terlibat dengan, dengan bantuan media Mengenengahkan tentang warisan uh, sejarah Melayu Perak kat Ipoh ni Antaranya ni dua kereta akhbar iaitu kita boleh tengok bangunan sejarah orang Melayu bakalnya apa nasib bangunan Melayu. Jadi a uh, sikit sebenarnya ada bar, uh, warisan warisan Melayu kat Ipoh ni. Tapi bendanya tak diketengahkan, tak ada orang tahu. Okey. Uh, jadi yang selalu yang ditonjolkan dalam media sosial ataupun media yang lain, medium yang lain termasuklah dalam bidang pelancongan adalah bangunan-bangunan tinggalan kolonial dan masyarakat Cina. Jadi Um, bangunan warisan Melayu ni terpinggir dan uh, yang lebih menyedihkan berada dalam keadaan yang tidak eloklah, daif, dah nak roboh, terbiar dan sebagainya. Jadi kenapa benda ni berlaku? Okey jadi kita tengok kerana apa yang berlaku adalah yang saya dapat uh, perhatikan uh, di sini adalah dari segi naratif, penceritaan sejarah Melayu tu sendiri terpinggir. Tak ada siapa yang nak me mengenengahkan okay? Jadi kita boleh tengok uh, Kenapa kat situ saya ada senarai kan Punca dia kenapa Adalah dari segi kita tengok Pengetahuan sejarah tempatan yang terhad Sebab kita tahu dalam masyarakat kita Kebanyakannya uh, Pengetahuan sejarah banyak Bergantung pada zaman persekolahan Apa yang buku teks tu Itulah yang mereka tahu Jadi tak banyak yang mereka tahu tentang sejarah tempatan Okey, kajian pun kurang kebanyakan kajian uh, ada pengaruh-pengaruh uh, kolonial dalam perceritaan lah sejarah tempatan ni jadi uh, tak banyak orang masyarakat kita pun banyak bergantung pada uh, media sosial so, itu je lah yang ni dan kita tengok juga kenapa uh, warisan sejarah Melayu Perak ni dia punya naratif dia terpinggir Uh, kita tengok masyarakat uh, tu, kita tengok pihak berkuasa dan pihak berkepentingan tak peka. Okay, tak macam maaf lah saya terpaksa kata bangsa lain mereka mengenengahkan. Okay, mereka mengenengahkan mereka ialah mereka ada dana dan sebagainya. Mereka buat galeri, buat event dan sebagainya, buat program untuk mengenengahkan sejarah dan warisan bangsa mereka. Okay, di Ipoh. Uh, macam masyarakat Cina memang mereka bersungguh-sungguh untuk menaikkan uh, warisan dan sejarah masyarakat mereka. Kalau kita tengok pergi ke Bukan Ipoh ada uh, lebih uh, daripada lima buah um, empat ke tiga lima buah uh, galeri persendirian yang dirilikan untuk uh, menceritakan tentang uh, usaha nenek moyang mereka uh, membangunkan bandar Ipoh tapi di mana letaknya ah uh, penceritaan sejarah orang Melayu kat Ipoh ni tak ada. Uh, dan kita tengok dulu ada iaitu kita ada Muzium Darul Rizwan. Tapi malangnya muzium tu dah lama tutup. Saya pun tak kurang pastilah sebab apa. Jadi tak ada satu tempat yang boleh menceritakan memberitahu kepada masyarakat tentang uh, sejarah uh, orang Melayu uh, di uh, Melayu Perak di Ipoh. Okay. Dan kita boleh tengok dekat sini dalam gambar saya pun Ada uh, yang benda yang dipamerkan dekat galeri uh, masyarakat Cina Mereka letakkan Di situ mereka highlightkan bahawa uh, Our forefathers built this town Jadi kat situ mereka dah highlightkan uh, Okay Jadi kat sini kita nampak cabaran utama adalah Dari segi naratif Jadi pada malam ni saya akan cuba berkongsi apa yang saya tahu berdasarkan kajian saya semasa belajar dahulu untuk membetulkan naratif ni supaya masyarakat tahu tentang aa, sejarah dan warisan Melayu di Ipoh lah. Okey. Bila kita selalu melihat daripada buku dan sebagainya, naratif sejarah Ipoh ni selalunya bermula dengan aa, dikatakan bermula dengan tahun 1870 dan 1880-an. Ya. Ha, ini ni sebab kerana naratif sejarah Ipoh ni telah ditulis oleh pihak British. Okay. Uh, ha, ini banyakkannya orang menganggap Ipoh bermula sejarahnya bermula apabila British datang. Kita boleh tengok kat sini ada tiga contoh iaitu kita boleh tengok orang yang paling terawal mencatat tentang sejarah Ipoh adalah Bush. Dia catat ha, dia tak sampai, dia hanya sampai ke Pekalan Pego tapi dalam peta dia, dicatat Ipoh dan Paloh. Okey. Dua, okay. uh, dua kampung yang ada di Ipoh Bandaraya Ipoh sekarang ni. Uh, jadi first telah datang uh, sampai ke Pengalaman Ego dan dicatatlah dalam peta. Dan kemudian uh, oleh Mekania pada tahun 1878 tujuh puluh lapan dalam peta dia juga dan seterusnya uh, Ipoh telah buat pertama kalinya telah dicatat dalam laporan tahunan Perak tahun lapan belas tujuh puluh sembilan. Bila adanya uh, kerajaan British pada ketika tu uh, bina balai polis di Ipoh. Okay. okay. Jadi uh, ini sejarah yang British tulis. Jadi British tulis apa yang mereka tahu. Uh, jadi inilah yang jadi sejarah rasmi uh, selama ni bagi sejarah Ipoh lah. Mm -hmm. uh, okay, uh, saya teruskanlah ya. Okay, okay. Uh, seterusnya, yang ini adalah sebenarnya sejarah daripada dari perspektif masyarakat Melayu ataupun kita masyarakat pribumi okey bila Ipoh ni sebenarnya dah wujud lebih awal okey kita boleh tengok uh, berdasarkan tulisan oleh amanu baki kemudian uh, abdul uh, abdul talib uh, dalam riwayat kita uh, mereka uh, menulis bahawa Ipoh ni telah dibuka seawal 1520-an iaitu bila Berwujudnya Kesultanan Melayu Perak Tidak lama kemudian Ipoh pun uh, Telah ada penempatan Okay Okay penempatan uh, Awal Ipoh ni telah dibuka oleh Tok Kelalang uh, Ataupun dalam uh, Tulisan Aminul Waqi dia tulis Tok Keluang Okay uh, dia Orang yang samalah cuma salah eja sikit Okay, okay. Jadi uh, Tok Kelalang ni adalah anak Tok Saban Okey. Ya. Jadi kita tahu lah Tok Saban ni antara tokoh penting aa, dalam uh, terbentuknya kesultanan Melayu Perak. Okey. jadi bila Tuan Kelalang ni anaknya a apa belayar sungai Perak sampailah ke Sungai Ginta, dia sampailah ke, uh, ke Ipoh dan satu kawasan yang dipanggil Payang. Jadi kat situlah Ipoh ni bermula dengan Kampung Payang ni dan berkembang. Ha wujudlah kampung-kampung yang lain. Okey. Jadi wa okay. waktu tu dia sebelah sungai lah. Haa ah, ya. Yeah. Dia memang pada ketika itu masyarakat Melayu memang sungai ni adalah jalan utama dan kuasa yang sesuai untuk penempatan lah. Hmm. Okey. Okey. Jadi kat situ bila Tuan Kelalang ni ah, wujudlah ah, ada ah, dia buka penempatan bukan penempatan saja, tapi ada sistem. Sistem pentadbiran dah ada ada Uh, orang besar pembesar yang diberi uh, gelaran tu senoncer ah okay. uh, memtakbir kawasan tersebut dan uh, kemudian waktu, waktu ni yeah. dah di bawah pemerintahan sultan ha ya ya pada ketika tu dah berada uh, tu ah uh, Ipoh ni dah uh, jadi sebahagian daripada kesultanan Perak lah kita boleh tahu dari segi asal usul bila kemunculan hmm. Parlimen Kinta tu Datuk Parlimen Kinta ah. ada dia punya cerita-cerita uh, uh, asal usul mereka ni dikaitkan dengan Sultan Perak yang kedua datang ke ah. situ berkahwin dengan uh, anak uh, anak to batin Maharaja uh, Kinta dan sebagainya jadi lahirlah generasi generasi itulah hmm. uh. okey jadi selepas tu kita tengok muncullah keturunan ataupun pemerintahan Datuk Parlimen Ginta uh, mereka ni datang ada lah ada dua tiga versi aa, jadi mereka ni kebanyakan uh, dia orang ada dua kelompok aa, keluarga terbesar iaitu Pasak Kepayang dan Pasak Paloh lah ataupun Pasak Ipoh jadi aa, aa, itu adalah beberapa orang paling meminta kemudian sampai dan lah membawa kepada aa, kemasukan British dalam perang Perak. Jadi okay. Uh, tahun 18 tu sebab tadi kita kalau kita tengok sejarah Ipoh tu banyak kerana sejarah official bermula 1870 uh, an kerana sebab bila British masuk. Masa Perang Perak ni British baru masuk, baru dia tahu oh adanya penempatan dekat uh, Ipoh ni. Uh, masa dia orang memburu lah pejuang-pejuang Perak yang lah yang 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 melarikan diri tak dapat menentang mereka tak dapat berhadapan dengan tentera British ni lah. Okay. Jadi uh, jadi bila British datang ke Ipoh sampai barulah dia orang tahu oh kat sini ada kuasa uh, yang ses, uh, yang kaya dengan biji timah. Kuasa sekitar Ipoh. Ipoh ni nak kata kuasa pelombongan tu bukanlah uh, ni cuma dia uh, jadi satu pusat di mana kuasa sekitarnya adalah kuasa-kuasa pelombongan okay ha uh, jadi ta, uh, kita boleh tengok pada tahun 1879 Ipoh tu menjadi bandar utama dekat kawasan tersebut ha uh, uh, maknanya dia satu nama, center ya yeah. yeah? nama Ipoh tu maksudnya muncul bila nama eh, uh, maksudnya? German uh, maksudnya nama Ipoh dulu maksudnya okey nama Ipoh tu nama Ipoh tu dah maknanya lebih awal pada maknanya pada ketika kedatangan tok kelalang tu oh, nama ipo tu dah ada. Ha okay. Uh, okay. sebab kita nama ipo ni dia dikaitkan dengan nama pokok ipo. Okey pokok ipo ni selalunya digunakan getahnya oleh orang-orang asli sebagai uh, racun untuk dia orang menyumpit. Okey. Ha uh, uh, itulah dulu ada pokok Ipoh dekat depan stesen kereta api tu tapi dah tumbang. Ah, oh, okay, cuma okay. ada lagi satu dekat Ramadiyah lah Okay kemudian kita terus uh, Saya teruskan uh, okay, ya. Tahun 1882 Gubernur Negeri Selat datang Melawat uh, Ipoh ni Jadi bila kita terlihat kat sini uh, Ipoh ni dah jadi satu uh, Memang terbukti Dia dalam laporan Gubernur tu, Well tu juga Dia bagi tahu Ipoh ni berkembang uh, Sebuah kampung yang berkembang besar sampaikan dia sendiri daripada Singapura datang untuk melihatlah hmm. Ipoh ni. Dan dua tahun kemudian Ipoh dah jadi satu uh, dalam catatan sebagai the biggest Malay center in kita. Uh, jadi tahun 1880-an ni nama Ipoh dah uh, dah orang dah tahu dah. Uh, berbanding dengan sebelum ni memanglah kurang sebab tak ada uh, penerokaan daripada orang luar. Hanya masyarakat Melayu uh, di sekitar tu lah. Okay. Dan kita lihat ini Ipoh pada dua tahun kemudian lagi tahun 1886. Okey kita dah tengok dah ada kita boleh angga, katakan satu penempatan yang agak besar pada ketika tu. Dah ada bangunan batu dan sebagainya lah. memang kita tengok dalam gambar ni agak lengang. Macam tak ada orang sebab kita kena faham pada ketika tu waktu siang kebanyakannya masyarakat mereka terlibat dengan kegiatan pelombongan, kegiatan ekonomi. Jadi mereka hanya akan ada pada waktu pagi dan petang Waktu tengah hari ke apa ni Memang kurang orang lah Okay Okay Dan okay. pada ketika ni uh, Ipoh sebenarnya Dah kemajuan tadi kita dapat tahu uh, 18, 1884 uh, 18, Dia dah jadi satu pusat yang besar uh, Kerana peranan yang dimainkan oleh Datuk Parlimen Kintar Yusof lah Okay Bila kita tengok dia adalah Sebagai seorang arkitek walaupun memang pada ketika itu tak adalah aa, aa, tu jawatan ataupun aa, arkitek ni aa, ada kepakaran tapi dia ni sebagai seorang yang mereka bandar ipoh ni aa, kalau kita tengok dia menggunakan tanah sebab dia sebagai datuk parlimen ginta dia adalah pembesar ataupun orang besar yang menja, aa, berkuasa di kawasan ipoh dan aa, sekitarnya jadi Aa, semua tanah tu adalah milik dia jadi dia telah uh, menggunakan tanah dia tersebut dipecahkan kepada lot dan dia pajak dan jual kepada orang Cina lah sebanyak 25 uh, dolar pada ketika tu lah satu lot uh, selain daripada itu dia juga kalau kita tengok uh, dalam slide saya ni aa, boleh nampak Datuk Parlimen Kintar ni berada berduduk di tepi sultan lah yang bermisal tebal ni. Ha, Okey. Okay. Okay. Ah ya, yang yang badan bergempal. Okay, Bagi slide lah sebab ada kata kurang jelas. Jadi kita hidekan video kita. Supaya nampak slide saya. Okey okey boleh boleh oh. boleh. Okey. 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 Okey, Wah, mm -hmm. okay, uh, saya teruskan ya. okey, okay. uh, okay. uh, set uh, seterusnya bila uh, kita tengok selain daripada dia gunakan tanah dia dia merancang dia juga Datuk Parlimen Kita Yusof ni dia juga merancang uh, pembangunan Ipoh ni dia buat layout aa, bandar Ipoh ni membina jalan-jalan raya yang lurus dan sebagainya dan salah satu jalan di Pekan Lama Ipoh dinamakan sebagai Jalan Parlimen masih ada lagi, lagi hari ni okay. Aa, tak jauh daripada hari ni kalau orang pergi ke Ipoh orang akan pergi ke plan B untuk bergambar tu. Ha, itulah kat situlah jalan Parlima dan di tepinya ada satu lorong ha, dipanggil Parlima Lane tapi nama ni tak begitu gah lah sebab ditenggelamkan oleh uh, sejarah alternatif ataupun nama-nama yang komersial sebab masyarakat Cina memegang sejarah Ipoh dari mereka memanggil lorong tu sebagai Concumbine Lane. Oh, dan okay. nama ni dikomersialkan. Hmm. dan Jadi, kalau, kalau nama rasmi yeah. dia masih Panglima Lin. Ya, yeah, masih lagi Panglima Lin oh. kalau kita pergi ke refer ke dalam peta ataupun plan lama, IPO hmm. nama tu masih lagi Aa, okay. diwartakan. Ah so, ni bombastik sikit ya. lah. <laughs> ha, itulah. Tapi itulah dia orang guna dia orang guna nama Kokenberg Lane ni sebagai satu nama komersial masyarakat yeah, di, yeah. Uh, China. Cina. Ha, dan kita pergi hayat, sekarang pun pelancong pergi ramai. Orang-orang utamanya orang, -orang, orang Cina lah. Dia orang memang uh, saya dipahamkan pekan lama Ipoh ni ada satu jawatan kuasa yang dibentuk oleh mereka uh, okay. me, uh, untuk me, untuk uh, mengekalkan warisan Uh, yang dua kata warisan bandar Old Town Ipoh ni lah yeah, uh, yeah, Majoritinya yeah. mereka adalah orang-orang Cina lah uh, okay, yeah, yeah. Tak ada satu pun orang kita ni Orang Melayu uh, Yang terlibat ataupun yang cuba ketengahkan benda ni lah mm. uh, Cuba fight Dan sayangnya Pelak uh, jalan paling Lane tu pun sendiri dah hilang uh, ah, Dan aduh. tak ada uh, Yang tulis Jawi tu Memang ah. dah hilang okay. Jadi tu kita boleh tengok masyarakat Cina dia ambil inisiatif dia orang sendiri didokong oleh parti politik uh, yang uh, dia orang untuk bina kita boleh tengoklah ada signboard baru kalau kemelin since 90 uh, 1900 tu uh, okay. jadi benda ni itu yang saya kata tadi cabaran dia bila uh, naratif pribumi tu di kita dipinggirkan dan ditenggelamkan oleh uh, naratif ataupun sejarah alternatif yang uh, baru ni lah okay. Yeah. Ha, jadi orang tak tahu sebenarnya apa yang berlaku. Okay. Ha, okay. Kemudian kita tengok seterusnya Datuk Parlimen Kinta Yusof ni ha, sebab dia membangun kaipu dia sangat jadi sangat kaya dan dia kekayaan dia sangat besar dan tengoklah ini rumah dia. Ha, rumah dia yang sangat besar. Ha, terletak di kuasan ha, bersebelahan jiran-jiran dia adalah rumah-rumah ha, pejabat-pejabat kerajaan British dan rumah-rumah pekawal British. Aa, dan sayangnya rumah ni setelah dia meninggal dunia telah dibeli oleh kerajaan aa, British Kerajaan Perak pada ketika tu dia dijadikan mahkamah aa, oh, ah, mahkamah ipoh lah, mahkamah tinggi dan ini dah tak ada dah cuma tinggal tapak aa, dah jadi ipoh cargo tapak rumah dia ni Oh okay? jadi ipoh cargo ha ya yeah. Ini ha. memang tak kalau pi ipoh memang tak ada dah Ah ha, dah tak ada dah. Rumah oh, okay. dia ni kalau kita tengok uh, kalau kalau dikaji dia sebenarnya ber, depan ni adalah dan danasan api. tapi. Okey. Hmm. Ha. Okey. Okay. Ha ada satu jambatan menghubungkan antara uh, bandar Ipoh dengan rumah nilah. Ha. Hmm. Uh. Okey, kemudian kita tengok ah uh, seterusnya ah uh, selain daripada dia ada kekayaan dia Datuk Parlimen Kinta ni juga ada membina Masjid Parlimen Kintar lah ha, Dinamakan ataupun orang Ipoh panggil Masjid Tengah ha, Ini antara sumbangan dia lah uh, Dengan kos RM15,000 lah pada ketika okay. tu okay. Dia bina Masjid Parlimen Kinta Dan Masjid ni lah antara warisan yang masih ada Terpelihara baik Dan saya ucapkan taniah lah kepada EJK uh, Masjid, tamanya Tuan Haji Fazil dia berusaha banyak untuk mengenangkan sejarah-sejarah Ipoh ni terutamanya sejarah Masjid Panglima Kinta ni. Ah hmm. uh, di antara pakarlah selain uh, saya ni uh, nak kata pakar sangat tu taklah dia lebih pakar. Ah uh, jadi ini dan insya-Allah uh, mungkin nanti ada sebuah galeri akan uh, khusus tentang Panglima Kinta akan dibukalah di kawasan ni nanti. Okey. Okey, kemudian Selain daripada itu, uh, Datuk Panglima Kinta ni kita dapat tahu tanah-tanah dia memang dia berada komersial kan Antaranya adalah pekan baru Ipoh Itu sebenarnya adalah tanah dia, tanah sawah, bendang uh, Sawah padi uh, Maknanya dahulu kawasan itu adalah uh, sawah padi telah diambil alih oleh kerajaan Negeri Perak Dan dia, kerajaan Negeri Perak pada ketika itu residennya adalah A.E. Bush anak J.W. Bush telah memberikan konsesi untuk bina pekan baru Ipoh tu kepada rakan baik dia Yau Tek Seng lah ha, di mana Yau Tek Seng bina sebanyak 250 buah rumah kedai ha, itu sebesikit sejarah ha, pekan baru Ipoh yang mana pekan lama tadi 100% Datuk Parlimen Kintar ni telah banyak terlibat dia buat jalan raya yang lurus dan sebagainya, layout dan sebagainya Uh, cuma pekan baru ni dia dia tak sempat dia dia meninggal dunia. Aa, tidak lama kemudianlah. lah okay? Yang pekan lama tu yang yeah. tu pernah share yang lot-lot kedai yang uzur itulah pekan lama dia. Pekan lama ni pekan lama Ipoh ni aa, dekat kalau kita tengok ah ini aa, yang area kawasan plan B dekat yang ah belakang masjid masjid apa masjid apa dah tu. Oh masjid uh, Palu antara masjid Palu dengan masjid Panglima tu. Ha, itu, ah, itu ah. yang itu Kampung Kucai. Ah, Kampung oh, okay. Kucai ni adalah satu kuasa penempatan uh, untuk bangsawan-bangsawan uh, Melayu Ipoh lah. Ah, ah, dan okay. uh, saya akan sentuh sikit ada uh, slide yang berikutnya. Ah, bila okay. kita kita boleh tengok bila Ipoh ni berkembang Orang Melayu kat Ipoh ni dia dah, dah banyakkan yang mereka mendapat uh, manfaat lah Aa, bila masyarakat kita boleh tengok masyarakat aa, luar pun datang orang Melayu daripada Sumatera aa, orang Cina, hmm. orang India dan British. Jadi orang Melayu di Ipoh ni mendapat manfaat, ada yang jadi kaya raya dan sebagainya dan digambarkan dalam rekod pakaian uh, pakaian orang Melayu pada ketika tu pun di Ipoh memakai um, pakaian-pakaian yang sangat cantik dan kualiti tinggi. Okey, hmm. itu digambarkan dan dalam catatan British juga dia kata banyak tanah-tanah uh, uh, milik orang Melayu ni uh, hartanah, pemilikan hartanah di Ipoh ni dimiliki oleh orang Melayu terutamanya Datuk Parlimen Kinta tadi dah dan kita boleh tengok juga uh, uh, dalam catatan juga dia orang uh, memberitahu bahawa orang-orang Melayu dah yang mana yang kaya ni melaburkan duit untuk kegiatan ekonomi lah, kegiatan pelombongan menjadi limah kepada masyarakat pelombong-pelombong uh, Cina Okay. Jadi uh, ini yang saya nak sentuhkan tadi kaitan dengan Kampung Kucai. Uh, okay. Jalan Datuk ni hari ni uh, di Ipoh uh, pada masa dahulu merupakan satu kuasan yang kita kata kuasa yang diduduki oleh bangsawan. Okey, antara paling tinggi sekali adalah Raja Mendahara Perak. Okay. Raja Mendahara Perak duduk di Jalan Datuk ni di hujung. Ha, uh, ada istana dahulu. Ha, ini ah. dah tak ada dah tapaknya okay. dah jadi bangunan amnau ah. uh, ibu timur uh, dan sebelah ada tokong okey uh, jadi pada pada masa dahulu pada awal abad ke-20 jalan datuk ni merupakan satu kawasan memang penempatan rumah-rumah yang ada kat situ adalah sangat-sangat besar dan dimiliki oleh orang-orang Melayulah -orang uh, okay. kita boleh uh, dan uh, jalan datuk ni terletak di tengah-tengah antara kampung pucai dan kampung Palu. Jadi dua kampung ni merupakan uh, kawasan penempatan bangsawan dan kebanyakannya datang daripada keluarga Datuk Parlima Kinta lah. Okay. Uh, dan kita boleh tengok lah dalam gambar yang saya share ni Sultan sendiri turun uh, selepas dia Sultan Iskandar ditabalkan dia turun ke Ipoh untuk bersama masyarakat Melayu uh, di Ipoh. Uh, boleh kita boleh tengok dari segi pakaian mereka uh, jadi ha. ini yang dikatakan oleh British ni. Diorang memang orang-orang Melayu Ipoh pada ketika tu sangat kaya. Ya, ya, ya. Kalau ha. tengok pakaian pun memang sebenarnya melangkaui zaman Haa, ah, ha, ha. ya. Yeah. Ha. Okay. Saya tanya, uh, yeah. kan dekat Jalan Datuk tu apa, bukanlah tak berdekatan dengan Jalan Datuk tu Apa bangunan, bangunan Seri Maju. Syarikat apa Okay. Ah, ha. okay, ha. okay. Itu pun lot bangsawan juga kan. Tu bangunan, ha. bangunan apa tu, Jadi seni bina okay. mana? Uh, bangunan-bangunan uh, yang ada dekat uh, bangunan Seri Maju tu yang kita tahu uh, setakat ni adalah a uh, punyaan uh, uh, tu a uh, keluarga Datuk Misyok. Ah uh, tapi oh, lebih awal daripada tu kita tak pasti lagi. Mungkin a okay. uh, asalnya pemilik asal sebab kebanyakan rumah-rumah uh, besar yang ada dekat jalan Datuk ni asalnya pemilikan adalah orang Melayu tetapi ah. pada tahun 30-an bila ekonomi dunia jatuh ah, menyebabkan dia beri efek juga kesan pada masyarakat Melayu mereka juga okay. banyakkannya menjual ha ah, hartanah mereka okey ah. okay. jadi ah, kita boleh tengok yang berikutnya ni ah, antara rumah yang paling yang kita hmm. boleh atau yang ada dekat situ adalah hmm. Datuk Seri Adika Diraja uh, Wan Muhammad Saleh. Hmm. Ah, dia ni antara pada awal ke abad ke-20 antara orang besar uh, pembesar uh, Perak yang ternama hmm. dan dia juga mewarisi kekayaan. Uh, dia berkahwin dengan ah uh, ah uh, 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 janda Datuk Parlimen Kinta Wahab yang meninggal dunia uh, Jadi uh, antara mereka berdua ni merupakan uh, hutawan lah jutawan Melayu kat situ, kat Ipoh pada ketika tu Jadi mereka ni antara sumbangan je Mereka telah mengusahakan pembinaan Masjid Paloh di Jalan Datuk tu uh, Ni yang kita boleh tengok bawah tu ada Masjid Paloh tu yeah, Okay yeah. gambar dia dan atas tu adalah gambar rumah mereka Asalnya mereka duduk rumah batu Uh, peninggalan suami uh, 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 so, uh, tu uh, peninggalan oleh Datuk Parlimen Hinta kepada isteri dia uh, uh, yang yang pun kahwin dengan Datuk Syadika ni tapi kemudian mereka berpindahlah ke rumah kayu ni rumah kayu ni sangat cantik sebenarnya tapi malangnya hari ni kita boleh tengoklah dalam gambar ni ah uh, begitu Uzo, daif dah jadi workshop kereta dan semakin hari semakin banyak yang rosak bahagian rumah ni Aa, dan kita tak tahulah berapa lama rumah ni akan bertahan lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey baik. Seterusnya, kita boleh tengok Ipoh selain daripada jadi uh, pusat uh, ke, uh, pusat orang Melayu uh, dari segi, kita boleh tengok dari segi kekayaan dan sebagainya. Ipoh juga jadi pusat kepada nasionalisme Melayu Perak lah. Uh, pada ujung tahun 30-an Ipoh ni memang ramai pejuang-pejuang uh, nasionalisme Melayu ni berpusat kat Ipoh. Uh, dia ada dua kelompok iaitu elit, golongan elit dan golongan Melayu radikal. Uh, jadi uh, elit tadi kita dah boleh tengok uh, adanya uh, yang sebelum ni. Uh, dalam slide sebelum ni, uh, saya, uh, ni uh, kita boleh tengok tahun 37 Uh, orang yang pertama menggerakkan nasionalisme uh, secara, uh, secara Uh, kita boleh katakan dalam uh, platform yang lebih besar iaitu peringkat negeri ialah ia Datuk Parlimen Kinta. eh Datuk, maafkan saya Datuk Parlimen Bukit Gantang, Aduh hmm. ah. Wahab dia jadi, dia ni adalah MB Perak yang pertama uh, jadi sebelum dia jadi Menteri Besar tu dia dah mengusahakan uh, satu pertubuhan negeri Melayu yang pertama lah uh, iaitu dia menubuhkan Persatuan Melayu Perak dengan bersama-sama dengan Wan Kamarudin Uh, iaitu uh, waris keturunan Ngah Ibrahim Dan uh, dia sama dengan cikgu Tak salah saya cikgu Hashim Menubuhkan uh, persatuan Melayu ni Jadi persatuan Melayu Perak ni Antara persatuan Melayu negeri uh, yang pertama lah uh, Ditubuhkan selain daripada yang pertama uh, Kalau kita masukkan Singapura uh, Singapura telah mendahului lah pada ketika tu Okay Jadi uh, tahun 37 Kemudian tahun 45. Uh, ipoh ni uh, menjadi menjadi satu tempat lokasi menyaksikan penubuhan parti kemasyarakatan Melayu Melaya yang ditubuhkan oleh golongan Melayu radikal ah uh, sebelum daripada tertubuhnya parti PKMM ni golongan-golongan uh, Melayu radikal telah begitu aktif kat dekat ipoh ni menerusi kesatuan Melayu Muda uh, mereka memang aktif Aa, ada cawangan dan sebagainya selain pada uh, Persatuan Melayu Perak tadi lah jadi bila tamat pendudukan Jepun mereka ni telah memikirkan antaranya adalah Datuk uh, Dr. Burhanuddin dengan Ahmad Bustama memikirkan uh, kita kena buat satu parti yang baru uh, bersifat kebangsaan jadi tentu boleh parti politik orang Melayu yang pertama Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Ah, uh, dia orang buat perjumpaan satu perjumpaan di Dewan Mandara Ipoh. Ha, jadi di situlah mereka menubuhkan uh, parti ni. Dan dalam slide saya tu ada gambar kubur ha, uh, pusara Datuk paling Bukit Gantang Wahab lah. Okey, uh. Okay, baik. Seterusnya, uh, kita boleh tengok selain daripada parti-parti politik dan sebagainya uh, Ipoh ni juga dia dari segi uh, nationalisme tadi dari segi perjuangan nasionalisme Melayu Perak Ipoh menjadi satu tempat di mana uh, satu akhbar harian Melayu yang termurah di Melayu diterbitkan uh, dan kita boleh tengok dalam gambar tu ada di retan uh, rumah kedai terletak uh, bersebelahan dengan masjid Paloh di Jalan Datuk Itu uh, tu yang saya kata tadi, Jalan Datuk tu saya ingat, sangat sangat penting lah bagi masyarakat Melayu pada ketika dahulu. Jadi kat situ kita boleh tengok uh, kedai yang menjadi jabat pada pejabat uh, akhbar Wata ni terletak uh, dia nombor 2 daripada tepi. Okay. okay. Uh, dia day. asalnya nombor nombor dia nombor 5 Uh, so, kedai rumah kedai tu dia angka ganjil satu, tiga, lima. Yang nombor 1 dah untung. Uh, jadi yang lain ni pun nampak gaya ni pun tak lama lagi pun macam nak untuh juga. Oh, yeah, uh, walaupun yeah. ada aurora lah. Itu nak dirobohkan. Tapi oh, telah dihalang lah oleh Majlis Bandar Raya Ipoh. Uh, oh, dan yeah. akan datang kita tak tahu lah macam mana nasib jabat, uh, jabat akhbar Watakintar ni. Uh, okay. Kemudian uh, semasa uh, akhbar Watakintar ditebikkan. Masa ni lah Ahmad Bostamam salah satu pejuang kemerdekaan berhaluan kiri dia dia menyelah uh, menerusi menjadi wartawan lah salah seorang kepada aa, penulis akhbar Water Kinta ni. Aa. Okay, Okey kemudian kita boleh tengok dari, aa, dari segi, perjuangan kemerdekaan ni aa, Ipoh ni terus menjadi pusat uh, nasionalisme apabila tahun 18, aa, 1946 Datuk Panglima Ginta yang asal tadi uh, buat uh, tu buat Persatuan Melayu Perak dia menggerakkan pula uh, penubuhan satu lagi parti politik uh, untuk Melayu, orang Melayu Perak iaitu yang dipanggil sebagai Liga Melayu Perak. Okey jadi dia telah uh, menggunakan uh, pejabat dia iaitu di 21 Hill Street. Hari ini malangnya hari ini rumah kedai pejabat dia tu dah tak ada hanya ada tapak saya pun tak tahu kenapa tapak tu terbiar kosong macam tu macam dalam gambar saya tu ah ya, ya, ha, itulah ya. tapak pejabat dia okay ah ha, tak so, tak ada apa-apa so, marking pun tak parking eh, tu ha, nak kata tak parking pun tak memang dia terbiar macam tu yeah, okay ha sama ada rumah kedai tu telah runtuh ataupun dirobohkan dulu ah ha, jadi lepas tu terbiar kosong macam tu lot tu Ah uh, di situlah sebenarnya tapak pejabat uh, Datuk Parlimen Gin uh, Datuk Parlimen Bukit Gantang ni adalah seorang buam. Jadi dia uh. dia memulakan uh, firma guaman dia kat sini. Jadi kat sinilah dia career politik dia bermula. Okey. Uh, dan kat sinilah juga dia menubuhkan uh, tadi kita uh, saya dah bagi tahu Liga Melayu dan Persatuan Melayu Perak pun dulu pun berpejabat dekat sini. Dan bila UMNO Perak ditubuhkan uh, Dan Datuk Parlimen Bukit Gantang Wahab ni Dilantik sebagai setiausaha agung UMNO pertama okay. uh, Dia menggunakan pejabat ini juga sebagai pejabat uh, Setiausaha Ag agung UMNO uh, okay. uh, Jadi banyak sejarah penting ada kat tapak ni oh, Tapi oh, malangnya oh. tapak tu tak ada apa-apa yang adalah uh, sebenarnya ada semua dah hilang Nah, ha, itulah. Aduh. Tak ada satu apa usaha pun Aduh. yang Aduh. saya pun tak pastilah. Ha, yeah. ada juga saya cadangkan dalam persatuan warisan Perak ha, untuk kita do something lah kat tapak ni kan. Yeah. Ha mungkinlah ha, sebab sekarang ni COVID kita tak boleh nak dapat berbincang dengan pihak kuasa apa yang boleh kita buat lah kan. Okay. okay. daripada apa yang saya tengok ni semaknya banyak tinggalan warisan orang Melayu dalam Ipoh ni. Ya. Yeah. So, kita semua orang yang nak buat tu tak ada lah sebenarnya. Ha ah, ya yeah, betul. Kita, Itu kita sebenarnya. Tak salahkan, kita tak boleh salahkan Cina. Ha ah, ya. Yeah. Of course sebagai macam kita sendiri kalau saya sendiri Cina pun of course saya akan orang kata nenek moyang saya punya tempat saya akan jaga kan. Ya yeah, betul. Ya jadi sedih lah sedih. Ini ada sebenarnya adalah pembentangan yang sangat sedih. Ah, itulah <laughs> kita itu tujuannya saya uh, ucapkan terima kasih lah pada historism sebab bagi peluang untuk saya yeah. cerita tengahkan benda ni supaya orang tahu orang-orang Melayu ni sedar rupanya yeah. banyak sejarah dia orang kan yeah. uh, ini belum lagi ada uh, ada lagi satu uh, yang agak penting juga uh, ni kita boleh tengok Ipoh okay. pada zaman uh, paling Pal Pal mungkin kantang Wahab ni memang memang jadi kubu kuat UMNO lah Ah, tapi tahun 46 lah. Lepas tu kita boleh tengok bila di, menjelang nak merdeka tu hmm. Ah, UMNO dah tak begitu kuat lah di Ipoh. Ah, oh. bila Datuk Parlimen Bukit Gantang ah, bersama dengan Datuk On keluar daripada UMNO Okey ah, okay. hmm. Dan okay. uh, kita boleh tengok lagi satu paling penting uh, ah, Ipoh ni dari segi aspek uh, ah, sosial politik ataupun sejarah uh, warisan orang Melayu Perak adalah hmm. kita boleh tengok dari segi tahun 1948 Amiruddin Dombaki menubuhkan gabungan, gabungan pelajar Melayu Semenanjung GPS hmm. uh, di Ipoh ni uh, lokasi tepat dia ni di mana ni okey ikutkan yang sebenarnya lokasinya adalah di nombor 3 Jalan Ipoh Tambun sebab Amiruddin hmm. ni adalah uh, orang Cemo Uh, oh. Dia menubuh, uh, dia dikatakan dia menggunakan uh, premis di nombor tiga Jalan Ipoh Tambun tu sebagai uh, uh, pusat kegiatan dia pada pingkat awal dan dia telah saya kita masih tak dapat pastikan sama ada di situ dia menubuhkan ataupun ada sama ada dia menggunakan uh, Dewan Bandaraya Ipoh untuk ataupun sebab dia dalam kongres sebab dia uh, dalam perjumpaan pelajar-pelajar pemimpin pelajar tu menubuh, menubuhkan jadi mungkin kat situ ataupun ada tempat yang lain tapi uh, hari ni Ipoh pun dah berkembang besar sampai ke Tanjung tan, sampai ke Simpang Kulai dan ni ya, jadi ya, ya. Tak, tak ada masalah lah kita nak katakan Ipoh juga uh, menjadi pusat kepada tertubuhnya gabungan pelajar Melayu uh, Semenanjung dan gambar ni sebenarnya Kenapa saya letak di sini adalah ini adalah satu sekolah Melayu yang terdapat di Kampung Kucai iaitu sekolah Melayu uh, perempuan. Okay. Jadi dekat sini aa, dahulunya aa, lepas habis dia di sekolah dia pernah dijadikan aa, pusat kegiatan GPMS dan bangunan ni telah dijadikan sebagai galeri Aminul Baki sebab kita tahu sumbangan Aminul Baki tu sebagai dia juga nak jati cemur dan semangat dia menubuhkan GPMS kat Ipoh. Jadi nama dia telah diabadikan dekat galeri ni lah. Dan okay. galeri ini. ni... macam ni galeri ni sekarang? Okay. Aa, beberapa tahun yang lepas GPMS okay. diorang dah tak gun tak menggunakan uh, bangunan ni dah. Dan okay. mengikut sumbernya uh, sebab mereka ada pusat kegiatan mereka di Batu Gajah. Uh, okay. jadi mereka telah serahkan baliklah uh, bangunan sekolah ni kepada JPN dan malangnya terbiarlah sampai hari ni dan hari ni dah jadi tempat tinggal genang, uh, gelandangan dan banyak sampah itu semak samun lah. Uh, itulah satu yang menyedihkanlah lah. Uh, jadi ini antara warisan-warisan yang ada uh, kita boleh tengok dan itulah uh, rata-ratanya berada dalam keadaan yang daif lah. Okey. Ha oh, ya. dan yang ini pula aa yang untuk slide yang berikutnya kita boleh tengok kazanah oh, yang oh. dah hilang. Oh, Okey yang dah hilang. Yang dah tak ada dah. Okey. Oh ini memang dah roboh. Ha dah roboh dah. Dah oh, tak ada roboh. langsung. Ha dan yang bawah oh. tu tinggal bawah je. Ha okay. tinggal yang batu je yang atasnya dah runtuh. Jadi ini tiga ni um, uh, saya ambil adalah tiga buah rumah besar daripada tiga kampung a uh, berkampung yang berasingan dekat Ipoh hmm. yang ada dekat bandar Ipoh. Okey, okay. iaitu kalau kita tengok yang di di, di, di di yang kiri tu, yang pertama tu adalah Kampung Jawa. Kemudian belah kanan atas tu adalah Kampung Pisang dan bawah sekali adalah kampung Kucai. Jadi dua ke atas tu dah dah memang musnah dah tak ada dah tapak okay. dia. Uh -huh. Okey. Nah, dan yang bawah tu kampung Kucai tu menanti masa lah untuk yeah, yeah. Uh, untuk hilang. Anggaran tahun berapa ni? Okey, yang ni rumah-rumah ni dibina macam Kampung Jawa ni a uh, dibina tahun uh, awal abad ke-20 tahun 1900. Yang kampung pisang ni tahun seribu dua puluhan Yang ni adalah dipanggil sebagai kota ku kota kuno tak salah saya lah Ah, okay. Sebab kampung pisang ni dahulu aa, dia sama juga seperti kampung kucai Didiami oleh golongan bangsawan dan antaranya adalah Sultan Perak sebelum dia jadi Sultan dia duduk ah, di Kampung Pisang ni, Sutai Iskandar. Okay. Tu yang tadi dalam gambar saya tadi uh, tunjuk ah, tadi kan. Ha uh, dia a yeah. ah, okey. Dan resident dulu ada kediaman dekat Resident British, ada uh, kediaman dekat Kampung Pisang. Dan hari ni Kampung Pisang dah tak, uh, dah dibangunkan, dah jadi medan istana lah belakang SUK bangunan SUK Perak tu. Okey. Ni rumah orang kaya ni. Eh. Haa ya. Yeah. Orang-orang oh, kaya. Kalau kita tengok rata-ratanya bangunan uh, warisan Melayu aa uh, di Poh ni mereka menggunakan bangunan yang campuran lah seni bina dia. Campuran dengan British. Haa uh, sebab mereka ni pada ketika tu dah dah bersifat glob, uh, global lah. Dah ada pengaruh daripada luar. orang dah menerima. Haa uh, jadi itu yang kita boleh tengok lah. Bangunan-bangunan dia. Haa uh, bukannya bangunan yang aa uh, Uh, yang biasa Tapi ya kita ya tengok Rumah-rumah ya. batu yang gah lah kan mm -hmm. uh. Okay baik uh, Jadi Kesimpulan lah Jadi itu semua Seber sedikit yang Saya dapat kongsikan uh, Mungkin tak banyak uh, Mungkin ada lagi uh, Boleh Pakar-pakar yang lain Mungkin ada Kajian boleh buat Boleh ketengahkan lah Jadi Apa yang saya sampaikan malam ni Bukanlah uh, Kita bersifat Perkauman Tapi sebenarnya ya. kita nak mengangkat sejarah dan warisan Melayu Perak ni berada pada kedudukan yang betul yang sama dengan warisan bangsa yang lain setanding kan. Aa, jadi kita tak naklah aa, kita harap pihak kerajaan ataupun pihak berkuasa pihak yang ada kepentingan ataupun NGO-NGO Melayu ataupun hatawan jutawan Melayu dapat bantulah sama-sama untuk kita bangun bangunkan bang, pelihara warisan bangsa kita lah. Jadi dan kita tak boleh macam tadilah tuan moderator juga bagi tahu kita tak boleh nak salahkan masa lain kalau kita sendiri tak nak uh, telah nak melakukan uh, sesuatu lah kan uh, dan uh, saya harap apa yang saya sampaikan sebesar sedikit mana ni dapat beri pendedahan dan paling penting sekali adalah kesedaran lah utamanya pada generasi muda yang akan datang uh, tentang sebenarnya Ipoh ni sebenarnya adalah bandar lah, masyarakat orang Melayu juga uh, ha, bukan orang Cina je tapi kita ni uh, bersama-sama sebenarnya kan uh, okay, okay, jadi itu sebab sikit lah uh, hmm. okay, saya serahkan balik lah kepada tuan saya itu Ah, sebab tadi kita tak mau ganggu pembentangan pun. Jadi saya nak tengok balik soalan-soalan yang ada kat sini. So macam uh, di Syaril Hakimi dia tanya, dia suruh cerita pasal Datuk Panglima Kinta Yusof. Uh, tapi yang ni asalnya dah bentang ni. Yang uh, ah, yeah. sama Okay. Kemudian uh, Azlin Abdul Fatah ni dia tanya di mana lokasi asal lipu. Uh, kalau betul ke soalan ni? Lokasi okay. Awal-awal penempatan yang lebih kurang 1,500 tadi tu sebabnya tempat asal dia tu di mana? Okey, kalau ikutkan penempatan yang pertama Tok uh, Kelalang uh, dirikan adalah di Kepayang ya yeah. hmm. jadi eh, kampung bayang tu sampai hari ni masih ada lagi dan banyak kubur-kubur lama dekat sanalah ah aa, dan aa, kalau ipoh aa, selain daripada kepayang tu aa, pada tahun 1870 tu tahun 60-an tu aa, sebenarnya ipoh dah ada dah aa, kampung tu sebab dia sebenarnya kampung pada masa-masa dahulu dari segi konsep dia dia sebenarnya bukanlah satu kampung yang terletak jauh jauh, -jauh. Tapi oh, kadang sebelah-sebelah oh. -sebelah je kampung dia kan. Ya, ya, ya. dia satu keluarga satu kalau kalau kita tengok dalam gulit lah. Dia bagi tahu satu kampung tu satu keluarga. Ha, satu keluarga. Betul. Ha. Orang Melayu dulu macam tu lah. Kahwin ha, ada yeah. Ha, ya, ha, yeah. satu kampung tu adik-adik tu orang je semua wow. kan. Ha. So kita soalan kita tutup lah yang slide ni sekejap bagi untuk soalan. So soalan yang seterusnya kat sini Salam dari Lambo, Perak Tengah. Mohon pencerahan Encik Isam bagaimana peranan pihak berwajib melestarikan warisan Melayu, bandar Ipoh. Adakah terdapat sebarang maklum balas dan sebarang usaha dalam memastikan warisan-warisan Melayu yang terdapat di Ipoh tidak dipinggirkan dan mendapat pembelaan sewajarnya. So apa komen cikgu? Okey. Okay. Uh, maklum balas eh. Aha. Yeah, okay. Apa peran wajib? Okay. Saya saya lihat uh, pihak Uh, pihak berwajib ataupun Pihak upasa sendiri uh, Macam tourism Perak, mereka nak katakan uh, Mereka ada Memasukkan beberapa bangunan ataupun warisan Melayu ni dalam dia punya heritage trail Jejak warisan, tapi cuma itulah Tak ada kurang promosilah uh, okay. Mungkin kita sendiri Kita tak boleh nak salahkan orang lain Kita sendiri sebagai masyarakat Orang, -orang Melayu tak menengahkan Kita pun tak tahu jadi kita tak tak boleh nak viralkan banding uh, dengan masyarakat jenialah okay. kan uh -huh. uh, dan lagi satu kita tengok tadi pun uh, yang terbaru insya Allah akan ada nanti galeri Parlimen Kinta itu pun adalah uh, daripada usaha-usaha yang cuba dibuat oleh pihak-pihak berwajib lah okay. uh, cuma kita dari segi promosi itu kurang dan macam baru-baru ni pun uh, tahun lepas uh, pusat penanganan pelancongan Ipoh Uh, dia ada buat satu display yang tentang sejarah Ipoh dan kat situ pun dah diadil ada dimasukkan tentang uh, sedikit lah tak banyak uh, tentang uh, Ipoh tu bermula uh, dengan kampung Melayu okay. Uh, dan saya menerusi persatuan warisan uh, Perak kita orang lihat dan kita ada ta, komen lah untuk menambahbaikan lah untuk uh, info yang ada kat situ uh, Okay, dan kita harap lepas ni bila orang dah tahu aa, akan kita sama-sama ketengahkan supaya pihak berkuasa ni nampak oh okey ada potensi untuk warisan-warisan Melayu ni untuk diketengahkan. Okey. So kita tengok next soalan di sini daripada di Syaril. macam mana dengan status semua rumah di Kampung Kuchai? Adakah masih nyatakan keluarga atau tidak? Aa. Okey, ah ha, dia tanya ya, pasal status rumah-rumah di Kampung Kucai. Okey, kita sedia maklum, macam saya maklumkan tadi, ah uh, sekitar tahun 20-an -30 30-an ah uh, kebanyakan ah uh, hartanah orang Melayu kat Ipoh ni termasuklah kat Kampung Kucai, ah uh, Kampung Paloh dijual lah. Ah uh, dijual kepada uh, tu, kepada orang Cina uh, sebab masalah kewangan. Dan kita pada ketika tu pun saya pernah terbaca lah ada juga rekod yang di mana kata oh, orang Melayu dah mulalah uh, ada masalah kewangan, pinjam dengan ceti dan sebagainya bila wow. tak boleh bayar. Uh, jadi itu ya. Jadi uh, selain daripada itu masalah pewarisan tak uh, ta, uh, ni lah harta, harta pusaka. Jadi konflik berlaku dalam keluarga menyebabkan uh, warisan yang ada warisan Melayu tadi, rumah-rumah pasawan tu kita biarlah. Uh, so isu tu menjadi isu yang sangat besar sampai kan hari ni pun bila kita nak bangunkan kera uh, kerajaan pengurusi Majlis Bandar Raya Ipoh bila diorang buat idea nak bangunkan Kampung Kucar sebagai kampung warisan masalah utamanya adalah dari segi isu pemilikan tanah ni lah uh, ada tanah yang uh, kita tak tahu siapa miliknya uh, ada tanah yang dah dijual dan sebagainya lah jadi itu kekangan besar lah untuk selamatkan uh, warisan yang ada kat kamu kucai sebagainya lah. Uh. Okay. okay. Jadi eh, saya rasa semua persoalan tu dah dijawab dan ada juga soalan yang dah memang dijawab sebab tu pembentangan tadi. Jadi okay. So tak ada apa lagi dah. Rasanya saya pun berpuas hati dengan jawapan yang cik pergi tu. Uh. <coughs> rumusan yang saya boleh dapat, saya rasa sebenarnya masalah uh, menjaga warisan-warisan orang Melayu ni berlaku di seluruh Malaysia. Lah. Ah, ya yeah, betul. Secara uh, peribadi memang berlaku di seluruh Malaysia. Cuma uh, siapa yang macam Ipoh ni, masalah dia ialah uh, komuniti Cina. Uh, saya tak boleh nak fikirkan. Lah. Saya rasa tahniah jugalah kepada orang Cina di Ipoh sebab berjaya membangunkan Uh, warisan mereka sendiri tanpa perlu hak bantuan kerajaan pun dan sebagai hmm. saya sebagai seorang Melayu, saya kena terima itu sebagai satu kelemahan hmm. di hmm. kita. Ha. Cuma bila dah kita tahu lemah, apa benda yang kita perlu buat. Uh, itu yang persoalannya untuk memastikan yeah. uh, perkara yang sama tak berulang sebab hmm. masih banyak tinggalan Melayu yang tinggallah warisan orang Melayu yang ada di seluruh Malaysia ni cuma adakah kita nak terus biar ataupun kita akan pilih untuk mengusahakan lah. Macam yeah. saya tak, macam saya sendiri orang Kedah, saya tengok banyak tinggalan-tinggalan macam rumah di yang dulu uh, rumah Tunku Abdul Rahman di Kuala Nerang ada, di di Kulim ada dan memang sekarang bangunan tu terbiar je. Ya. Tak ada siapa nak peduli pun. So mungkin 100 tahun lagi kalau benda tu tak ada dia akan jadi tinggalan sejarah lah. So akan jadi seperti mana ipuh hari ni. <laughs> Uh, saya, saya tak saya tak pleches apa siapa tapi itulah orang kata bila kita cuba masuk dalam dunia sejarah itulah realitinya. Kalau pahit macam mana pun kalau itu betul itu betul lah. Ya yeah, <laughs> betul betul. So cuma kalau tanya saya uh, pertama sekali macam saya saya bukan uh, orang sejarah saya saya tak ter, tak pernah terlibat langsung dalam sejarah dan saya cuma meminati saya cuma peminat sejarah saya pelajar engineering dan kerja pun dalam bidang kejuruteraan. Cuma bila saya masuk dalam dunia sejarah ni, saya berkawan dengan banyak golongan akademik, banyak golongan-golongan sejarawan ni Barulah saya rasa tertanamnya jiwa, uh, sayangnya bangsa tu secara peribadinya. Dan bila kita ada jiwa, apa saja yang kita jadi pun of course kita akan mula uh, orang kata fikirkan apa yang terbaik untuk bangsa. So kalau tanya saya Perkara tu sebenarnya tak kurang ada dalam jiwa orang Melayu Dan saya rasa macam orang orang dalam negeri masing-masing pun Macam contoh orang Kedah, orang Selangor apa semua Kalau kita tanya sejarah diri mereka pun saya, saya tak rasa mereka tahu Saya tak rasa mereka tahu Dan orang Kedah sendiri pun kota Kuala Kedah tu Saya tahu 2006 lah baru saya tahu Yang rupanya masih ada kota yang tinggalan asal So itu kelemahan diri saya lah. Dan saya yakin ramai orang Melayu sebenarnya menghadapi masalah yang sama. Tapi saya percaya kita ke arah tu. Ha, sebab itulah saya masuk dalam historizm ni untuk sebenarnya saya nak sama-sama kongsi. Saya nak cuba dekatkan golongan akademik ha, seperti cikgu sendiri lah, dengan rakyat. Maksudnya kita nak merakyatkan sejarah ni. Nak bagi ada dalam jiwa. Bila yang dewasa, yang ibu bapa dia ada jiwa sejarah tu, esok ni kat anak-anak pun dia akan dapat benda yang sama. Dan saya yakin lah insya Allah mungkin satu dua generasi kita akan berada di landasan yang tepat lah. Cuma semua itu bergantung pada apa yang kita buat hari ni lah. Ah, itulah rumusan saya. Mungkin ah, cikgu boleh kongsikan apa-apa sikit lagi rumusan sebelum kita mengakhiri program kita ni. Hmm, Okey, baik. Uh, saya setujulah dengan apa yang moderator uh, highlightkan tu. Memang tak dapat nafikan memang kita ni uh, masyarakat Melayu uh, itulah kelemahan kita. Kita tak yeah. uh, tak didedahkan. Dan sebenarnya pun macam apa yang berlaku dalam diri saya sendiri pun uh, saya ingat lagi orang-orang uh, tua dulu pun bila kita nak tahu sesuatu sejarah tu bila dia orang sembang cerita-cerita. Dia orang selalu cakap eh kamu jangan menyampuklah kan. Jadi Benda tu sebenarnya harus dibuanglah uh, ya, tu sikap macam ya, ya. tu. Jadi bila kita di macam tu, a uh, ditegur oleh orang tua-tua dulu macam tu. Jadi kita tak dapat tahu tentang asal usul secara apa yang berlaku sebelum ni kan. Itu satu masalah lah, tu yang menyebabkan kita ni masyarakat kita ni kurang peka dengan sejarah, kurang pendedahan. Uh, bukan je sejarah uh, lah sejarah bukannya sekarang ni kita tengok bukannya hanya sejarah aa, bangsa je malah sejarah-sejarah lain pun aa, kurang aa, yeah, dan yeah. Aa, dan kita boleh tengok juga macam-macam yang terbaru ni jadi trend bila wujudnya sejarah-sejarah alternatif yang uh -huh. kita tak tahu kesahihan dia yeah, aa, yeah, itu yeah, satu yeah. masalah dan aa, macam moderator cakap satu usaha yang bagus tadi iaitu cuba mendekatkan orang-orang ekonomi uh, Macam saya ni cikgu belum lagi sampai ke tahap yang itulah Yang lebih yeah. ekonomi adalah profesor-profesor tu uh, Mereka ni uh, dekat dengan, uh, dengan masyarakat lah Untuk menyampaikan apa sebenarnya ilmu yang mereka dapat daripada kajian mereka uh, macam uh, saya puji macam yang kita boleh tengok ada beberapa cara cuba menggunakan platform media sosial untuk menyampaikan yeah. apa yang ilmu yang mereka ada lah ya yeah, ya yeah, yeah, jadi kita harap uh, benda tu bila golongan-golongan uh, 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 pakar ni turun ke uh, ke bawah dapat menyampaikan lah uh, uh, kepada masyarakat umum dan kita harap juga ada penerbitan Uh, yang akan diusahakan diusah oleh orang-orang yang seterusnya lah uh, hmm. supaya benda ni ada rekod uh, dan orang tahu uh, kalau setakat cerita sampai bila pun tak akan jadi apa-apalah kan Ya, ya, ya. Uh, betul, betul. Okey, itu je lah daripada saya. Ya, jadi terima kasih lah kepada ramai juga yang viewers ni. So, dan terima kasih juga kepada yang sudi mendengar daripada awal sampai habis dan ber, uh, memberi memberikan komen Termasuk lah ni aa, daripada Siak Heritage dan beberapa page lain eh. Penang Hidden Gems Kemudian individu-individu daripada ni Banyak lah eh, ni Rashid Tracker So Syarum Ahmad So terima kasih banyak-banyak di atas komen Dan terima kasih kepada semua yang sudi mendengar lah. Jadi saya rasa tak ada apa lah yang kita nak kongsikan aa, Dan saya juga ingin minta maaf lah kepada cikgu dan semua pendengar Kalau ada salah silap saya So ya, saya sama. <laughs> semoga apa yang perkongsian pada malam ini kita dapat ambil yang baiklah, baik tibar ya. dan dapat uh, orang kata memberikan kita satu so, mencorakkan pemikiran baru pada diri kita dan seterusnya dapat membentuk generasi yang lebih baik. Lah. Saya yakin lah yang tu. InsyaAllah. Jadi cikgu, terima kasih cikgu lah kerana sudi lain. Ya, sama. Ya. Dan terima kasih juga kepada semua dan uh, sekian. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih.